Lilik. Suanya lelah. Kau tepung gugup min, apa kena min? Ha? Jangan ditikam kau kita di tulak. Selam tu nami. Padahal rezeki mata je lah. Semiar je. Udun dapat tepung gugup. Aku buang telefon tu. Siapa pergi ke dah aku? Lama dah, dah masak. Udun, udun. Oh, makan apa, Cik? Cik. Dia pegang, dia angkat. Atau lemak tak apa kah? Udun, udun. Udun. Eh, kalau udun, selame. Ah, ada kawan hantar kau guys. Baik. Alhamdulillah.
ni patok. Ya Allah. Meak video. Kita gila kah? Kita gila kah? Alhamdulillah.